memory stick, wifi. Wifi. Aku rasa Hafiz yang terlupa benda. Okay. Ya, lupa handphone. Tak ada memory card? Cepat, ramai. Dia on the way boleh beli kan? Walk left, stand right. Ini kalau bag kita pecah ke apa lah sini lah. Osaka, Dandi, Fred. No man, man. Bosan. Jikongco, Shanghai, Istanbul. Ada di sini. Mak kau, 750. Korang tak nak beli benda dulu. Abang buy sahaja. Very thirsty. Content. Wait, pintu. Kak, where is it again? What? Eh, bini lawa sih. Eh, Al-Sya, Al-Suk. Yeah, I think it's straight up. Angkat tangan nak cross. KFC. Mana? Maksudnya? Can we just ask the person to buka kan? Kita balik, we label lah 1, 2 and 3. Ini we're walking the right way. Di depan sikit. Belok kanan. Hey, wait, no, wait, what? No, wait. Here, here, here. Hey, korang nak tengok this one? Go, Hakim. Assalamualaikum. Kau tak? Ada di sini. Kau empty handed? 300. 300 is okay. Okay, if you say so. Okay, where did I say we turn again just now? I just want to buy wig. Nah, let you. Another one. Ini lawa. Kedai dalam tak lawa dah. Kau nak masuk? Tengok dulu. Really spoiled for choices. Belum masuk suk dia pun. Abaya heaven for our makcik-makcik, my mothers. Okay, nak masuk tali bakat baik tu nanti. Dia nak call dia?
kita makan. Makan lepas tu, berjumpa lagi eh. Then solat, then lepas tu pergi. Pinggang gue mau patar. Yeah. Okay. This is nice, man. Button, button. Man, 54 ni pun sekarang. Depan ikat. This is nice, look, man. This is nice. It's fitting and nice. Wait. One shop. Only Ika got 3 bags. Mira got 1 bag. Mira friend also got 1 bag. One shop. Habis ganti bag ni mana? Kau jalan lah pas kat man. Kau jalan, orang buka kau punya bag. Shopping bounty. Thank you, boss. You got anything to say people in Singapore? Come again to Dubai. What's your name? Mansur. Mansur, Hafiz. Hafiz. Yes. Okay, so Luqman. Oops. Semester? How does it feel to get your first jubah from Dubai? Luqman doesn't know how it feels like. This is nice. Yeah, same. Situ sih kak, corner tu. Dah. Nak kena double check. Food tak boleh compromise. Open? Oh, leaf lah ni. Leaf lah. I told you this is a leaf. Okay lah, sorry lah. You have to be honest with you because cara mantap orang nak ambil main silam kau kena kena. Okay, to all the aunties and uncles, Suami, uncle, Mio. This is for you guys. Uncle belum lagi. Uncle, orang Mio. Uncle, mau nanti mau take nak belok lah, jangan depan, jangan depan. لكنه نموه مو بيتحرك ابدا بينت نجار بروفيشنال هذه شوف هذا طالع سعودي شوف لا خلاص خلاص هذه لا بس انا قاعد يو وانت تو جيف جيف فور مي انكل انكل بوت انكل انتي انكل انتي بس شوبينج على سيفورا banyak gila shopping. Banyak gila. What? List. The proper list.
Duit dah banyak habis, dah tukar pun habis, dah tukar je habis. Macam mana nak save up, nak kahwin ni pun tak tahu. Belum dulu ya? Ha? Belum dulu. Belum lagi. Nanti kat sini cekup je lah tu balik. Duit pun simpan kan kahwin? Tu lah. Ha? Cik Mel Dubai. Okay, come. Jalan je. Eh! Oh my god! Masuk di sana? Perang? Masuk daripada entrance je. Entrance nombor 1. Ibu, I don't know if I want to buy for you. Aduh, stress. Ibu, yang mana satu lawa, Bu? Mutabak. Oh, mubarak. Mutabak kau. Dulu makan nasi kau. Apa dia, Kak? Kakak, what's the funny story? Tadi tak lagi jalan, dia cici sama, Kak. Dia ingat orang India. Hai. Asal bawa popcorn eh? Kamera. Show me. How much? $200. $200. This, what is this? Camera. Hey, what's your name? My name? Zia. Yeah? Zia. Full name? Ziauddin. Yeah. Where? Are you not looking? I'm Pakistan. Pakistan. How many years you over here? Here? Yeah. 2 years. Yeah. You like it here? Yeah. How's business? Good, alhamdulillah. Yes. Alhamdulillah. Good business. Yeah. It's a camera, it's a video. This video? This video. Yeah. Later I go home, I see. Yeah. Home? Oh. Not now. Where are you from, bro? Singapore. Give me my photo. Photo not to me. Cuba tengok bawa banyak dah. Ni day nombor berapa? Day 3. Macam-macam, skydiving cancel. Kita macam gini eh. Aduh. Eh. Hey, korang. Sekejap eh. Sekejap. Kawan buy microphone. Mana gerbang? Oh, Dubai. Tu kedai opposite nak tengok. Okay, I'm done for today. Assalamualaikum. Masuk. Dah maghrib dah. So cold. But day berapa? Ni day berapa? Dah day 3 eh? Ya. Yeah. Why are we walking inside? Yeah.
Okay, so kakak, what time did we reach this place? 12 noon. Noon. What time are we leaving now? What time is it now? 7:35 now. So that's about 6 hours plus. How does it feel? Dah belikan semua orang souvenir. I got fever. So a lot of concealers under my eye, so you don't look very very sick. Okay. Bye bye Juriti. Makeup lah. Oh. Ika. Yes. So how's your day in Old Dubai? So what? How's your day in Old Dubai? Nice. So money how, also nice. Yes. Money fly. How do you? Mutton biryani very nice. How do you feel lepas belikan orang? Alhamdulillah. Feel really. Now we can shopping for ourselves. Yes. Now need to find how's shop. How's your day in Dubai lah, Lukman? How's your day in Old Dubai? It was fine. Sure lah. Don't lie. Rumah tadi beli jubah berapa? Haa, sini. Jubah. Itu untuk buat tunang ke buat kahwin? Hmm? Untuk masuk NS yang kedua di sana. Buat dating je. Dia tinggal mana masjid? So, Ina, kau dah spend berapa? Ina? Yes. Kau dah spend berapa? Almost 500. Oh my god. Untuk kedai, Farah. 500 dirham. No, dollars. 100 dirham is nice. First sampai. Eh, hey, this is Union Station. The Garden. Video. Video. Yes. The how many hour? 4 hours. Oh, memory 4 hours. Battery maybe 3 hours. How much this is money cost? 2 hours. Come, come, I show. Yeah. Oh. Phone lah, Man, be my reporter. What time is it now? Now is 9:30. Okay, how was the day? Very tiring. Very long day. Yes. So where are we going now? We are going to Starbucks at Dubai Marina Square and Marina Mall. Marina Square, tempat bawa ke? Okay ladies, let's go. Because why is Mira not following? Mira sick. Because Mira is sick. Farah, Mira, can we have an update on your fever? Missy. Bas. Okay. Let's go. Hari. Kan diri kat balcony, kan tengok berapa sejuk. Tak berani habis. Lukman bought his new toy at Naive Soup today. In Singapore, it will cost him $10, but over here we got it for 10 dirhams. This is Ika. That microphone from just now. For $50 Havaianas. Yeah. This is me wearing layers because kat bawah betul-betul je sejuk. Juga kan? Oh my god, kita belum isyak. Oh. Oh, sorry. You mind? Sorry. Oi, sejuk bang, sejuk. This is Dubai Marina Mall Part 2. Bang bang bang. Kau terbang dia.
is now. Oi. Lama terlepak. 11 close 30 to... kita keluar. 9:30 ke tak? Oh ya, si. 9:30 kita keluar. Oh my god. 2 hours just to lepak at the mall. Kedai semua dah tutup. Now we have a long walk back. After eating giant pizza.